Ke perkembangan sukan. Kerajaan Sarawak terus menyokong penganjuran kejohanan golf remaja antara negeri dengan menyalurkan peruntukan sebanyak RM150,000 kepada Persatuan Golf Amatur Bumi Putera Sarawak, PGABS. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Gerald Rentap Jabu berkata, dana ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran minat belia terhadap sukan golf dan meningkatkan mutu pertandingan sebagai persiapan atlet menghadapi Sukan Malaysia atau SUKMA 2024 nanti. Sudah tentunya dalam kedatangan pesukan-pesukan dari luar negeri yang dipimpin oleh pegawai dan rombongan dari keluarga pasti akan meningkatkan industri pelancongan sebagai sukan, melalui sukan atau sports tourism dan memberikan sokongan kepada servis industri di Sarawak. Oleh sebab itulah, Yang Amat Mulia menyambut baik cadangan untuk menganjurkan kejohanan tinggi dan usaha yang lebih dijalankan dan diteruskan oleh PGABS untuk mencapai objektif yang sama. Kita juga berharap para pemain dan rombongan yang datang dapat mengenali dengan lebih dekat bagi budaya dan rasai sendiri kebersamaan orang Sarawak yang telah menjadi sebutan mengenai adat resam masyarakat di sini apabila pelawat datang berkunjung ke Sarawak. Beliau berkata demikian ketika membaca teks ucapan Premier Sarawak bagi merasmikan kejohanan tersebut di Club Golf Sarawak KGS di Petra Jaya pada Isnin. Seramai 82 pemain akan berentap selama 3 hari bermula 5 hingga 7 Mac 2024. Sebanyak 10 pasukan mengesahkan penyertaan pada kejohanan tersebut iaitu wilayah Persekutuan, Perak, Perlis, Kedah, Terengganu, Melaka, Brunei, Sabah, Sarawak dan PGABS.